JFT bertanya tentang Sungai Rabit. Baik, hari ini kita menjejak Sungai Rabit. Rabit, bukan rabbit dalam bahasa Inggeris tu. Itu rabbit arnab. Rabit dalam logat Temerloh bermakna koyak atau pecah atau robek. Ada satu kampung namanya Kampung Sungai Rabit, terletak di Jalan Bahagia bersebelahan dengan Pejabat Mergastua. Hulu tu, jadi sini aliran dia. Yang ini dari Kampung Sungai Rabit tu tadi. Dia mengalir ke sini. Dulu ini memang sungai lah, anak sungai. Sungai kecil macam tu. Tapi bila diletakkan culvert ni, dia jadi macam longkang besar gitu. Yang ini di lokasi dia di sini. Di bangunan ni dekat berdepan dengan Pusat Hemodialisis Mukmin. Baik, alur ataupun saluran ini adalah sambungan Sungai Rabit dari hadapan Hemodialisis Mukmin tadi. Dia hanya menyeberang jalan sana dan aluran ni terus ke sini. Dia ni memang nampak air kurang sebab musim kemarau. Jadi kalau musim hujung bulan, masa musim, hujung tahun, masa musim tengkujuh, air sungai besar. Air sungai besar, banjir dia akan melempah ni. Sambungannya ke situlah, sekitar Jambatan Sempit ni. Dulu orang panggil kawasan ni Jeram. Mungkin dulu kawasan di sini berolak ataupun berbatu batan. Dia melalui sungai ni, melalui jambatan ni, iaitu berhampiran dengan bekas rumah Allahyarham Tan Sri Yahya tu, celah bangunan tu. Dan jalan ni pun dipanggil Jalan Tan Sri Yahya. Tengah-tengah review Sungai Rabit ni, tiba-tiba Tokek Yuska ni panggil, minta nak bagi cadangan pada kerajaan pula. Lagi cantik. Tapi boleh masuk bawah ni, cakap tolong bikin cantik, boleh? Boleh. Okey. Ini kawa kasih cantik. Kalau kawa lagi cantik. Pantat ini macam longkang-longkang. Mana boleh cantik. Yang satu kali kasih cantik-cantik lah. Kawa kalau tanah. Betul-betul. Kasih itu orang budak-budak main-main pun boleh lah. Dia jadi apa orang panggil rekreasi lah. Rekreasi kasih cantik lah. Lubang-lubang mana. Ini pantai lah. Ya betul. Ini dalam bandar. Kasih cantik-cantik lah. Kawa tanah kasih. Cantik sekali lah. Boleh. Menyeberang jambatan kecil tu tadi, jadi tembus kemari. Di belakang bangunan ya. Di belakang bangunan ni